أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أول والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى سراتك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل أقدة من لثاني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بمائه الف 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 لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ناويت تعلم وتعليم والنفى والانتفاء والمذكره والتذكير والافاده والاستفاده والحث على التمسك بكتاب الله وبسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضات وقرب وثوابه Amin Allahumma amin amma ba'd assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurniaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita muslimin dan juga muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan bil khusus Jemaah Surau An-Nur Section 20 Syalam, masya-Allah tabarakallah. Sudah agak sekian lama kita tidak bertemu. Sebelum PKP baru ni dapat kita bertemu sebentar alhamdulillah ya bulan puasa kalau tak salah saya. Dan kali ini kita dapat bertemu kembali ke udara melalui pengajian FB online. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita dan merahmati kita dan mudah-mudahan kita senantiasa dalam golongan yang senantiasa dahagakan ilmu pengetahuan, senantiasa nak jadi di kalangan yang bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasohbihi wa baraka wasallam sebutkan man yuridillahu bihi khairan yufakihu fid Barang siapa yang Allah Taala nak beri dia baik, Allah akan bagi dia kefahaman ilmu agama. Baik sebelum tu, uh, terima kasih kepada Surah An-Nur Seksyen 20 Syalam kerana menjemput dan sekiranya suara, suara tu jelas, uh, tolong beritahu ya kalau tak jelas pun beritahu ya. Afwan ya, saya mohon maaf kerana tak tak memakai mic di sini ya. Minta maaf. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Sebagaimana yang kita ketahui ya uh, di dalam bab tauhid di dalam bab akidah ya pembahagian yang besar uh, di dalam uh, tauhid itu diberi kepada tiga bahagian yang utama ya iaitu yang pertama bab ilahiyat bab ketuhanan Kemudian bab nubuat, bab kenabian dan juga bab sam'iyat. Perkara yang kita dengari dan kita imani. Subhanallah. Ya. Jadi pada malam yang berbahagia ini insya Allah kita akan bahas sedikit mengenai uh, tentang perihal an-nubuah. Uh, bab kenabian. Sudah barang tentu kita uh, apa nama kita sebut sebagai Uh, Sedikit maklum bahawasanya percayakan Rasul-Rasul, Nabi-Nabi ini merupakan apa dia? Merupakan suatu uh, daripada uh, arkanu imanu sitatun. Ya, rukun iman itu enam perkara. Kita pernah bahas. Ya, maksud rukun itu sendiri apa dia? Maksud rukun itu sendiri adalah maksudnya bahagian yang terpenting. Di dalam suatu perkara Tanpanya tiadalah perkara tersebut ha, tak dapat tidak bila sebut tentang rukun ha, tak boleh tinggal dah kalau kata rukun iman ha, enam perkara yang kita telah ketahui itu tak boleh tinggal percaya kepada Allah percaya kepada malaikat percaya kepada uh, kitab percaya kepada rasul percaya kepada uh, hari kiamat dan juga percaya kepada qada dan juga qadar. Manakala iman bermaksud dari sudut bahasa bermaksud percaya. Percayanya apa? Adanya Allah Subhanahu wa taala. Ha, maknanya percaya kewujudan Allah. Kemudian mempercayai dan membenarkan segala apa yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu maksud iman, rukun iman. Jadi kita pergi kepada topik percaya kepada nabi dan juga rasul. Ha tu. Jadi kita kena tahu ciri, ya. Seorang nabi, seorang rasul. Ha. Jadi nabi ni suatu pangkat, ya. ataupun gelaran yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada yang dipilihnya. Dipilih oleh siapa? Oleh Allah. Ha, oleh Allah. Jadi Ha, terdiri di kalangan manusia. Ha, jadi kita kena ingat ya pada pada malam ini ya yang pertama ciri yang pertama nabi rasul eh, ya, nabi rasul itu secara umum ya nanti kita perhalusi satu persatu. Nombor satu manusia. Ha tu. Nombor dua apa dia? Nombor dia lelaki. Ha tu. Nombor tiga, merdeka. Ha, bukan hamba. Ha, manusia, bukan jin, bukan apa lelaki bukan perempuan merdeka bukan hamba ha tu yang mana Allah Taala berikan kepada mereka wahyu mengenai hukum hakam undang-undang peraturan beragama untuk dirinya ha, tanpa diperintahkan untuk disampaikan kepada orang ramai itu hak nabi ha, yang Manakala rasul juga seperti mana kita sebutkan tadi ciri-cirinya, dia juga adalah seorang nabi tetapi ditambah seperkara lagi iaitu diwajibkan untuk menyampaikan wahyu itu kepada orang lain. Ha tu. Jadi seperti mana kita sedia maklum ya, setiap rasul itu pasti nabi tetapi bukan semua nabi itu adalah rasul. Baik. Jadi bila kita kata beriman kepada Nabi dan juga Rasul bermakna kita wajib percaya. Ha, ini wajib kalau kita mengaji, wajib. Ha, kalau perkara sifat yang wajib bagi Allah, sifat yang wajib bagi Nabi, Rasul, ha, itu maknanya wajib akli. Ah ha, nanti, eh, kalau kita telusuri dalam pengajian, satu persatu ada wajib akal, ada wajib syarak. Kalau wajib untuk kita, iaitu apa dia? Wajib syarak, bila kata erti beriman kepada Nabi Rasul, makna wajib syarak. Bila dikatakan wajib kita beriman, wajib kita percaya, makna wajib secara syar syarak. Untuk apa? Percaya bahawa Allah subhanahu wa ta'ala telah pun melantik beberapa orang manusia menjadi Nabi-Nabi dan juga Rasul-Rasul dan kemudian mereka ini diutuskan membawa pengajaran-pengajaran, panduan-panduan hidup yang sejahtera di dunia sementelah lagi di akhirat sana. Ha tu. Mereka ini pula terpelihara daripada dosa. Ha sebelum ketika selepas menjadi seorang nabi rasul ya dan juga mendapat mukjizat-mukjizat -mu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Jadi uh, kena ingat ya. Uh, ada beberapa ciri lah. Tadi kita sebut nombor satu manusia lelaki merdeka kemudian ada ciri yang lain dia selamat daripada kecelakaan pada dirinya dan nasab keturunan atasnya mulia-mulia belaka nasab keturunan atasnya kemudian yang kelima ni menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala ha tu ya dan yang keenam bagi seorang rasul ha, wajib menyampaikannya bagi seorang nabi tidak wajib menyampaikannya tetapi persoalan kalau tak wajib menyampaikannya kira boleh menyampaikan ataupun tidak para ulama kata boleh untuk menyampaikannya namun tidak diwa tidak diwajibkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha. Perlu kita ingani, ya, i, ya, ingati ingati perlu kita fahami bahawasanya yang bergelar nabi dan juga rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukanlah boleh di di di, di apa bukanlah boleh diusahakan atau diadakan undian ke pilihan raya ke tak ada kerana bagi seorang nabi dan juga rasul ini ya adalah yang diutuskan semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala ha tu daripada Allah belaka ha tu Allahumma salli ala sayidina Muhammad ya sebagaimana kalau kita tengok di dalam surah al-muzammil Allah berfirman inna arsalna ilaikum rasulan shahida alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula yang bermaksud ya sesungguhnya kami yakni Allah mengirimkan kepada kamu yakni pesuruh yakni rasul yang menyaksikan ke atas kamu sebagaimana apa dia yang kami pernah mengutuskan seorang rasul kepada Firaun. Ah ha, ni. Banyak lagi keterangan-keterangan di dalam al-Quran yang menunjukkan bahawasanya rasul-rasul Allah Taala itu ya adalah diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Timbul satu persoalan. Ah ha, adakah di kalangan para nabi, para rasul itu terdiri daripada kaum wanita? Kita dah bahas ya. Uh, ulama sepakat Walau kita tengok dalam perbahasan kitab tuhfatul murid syarah kepada jauharatul tauhid Dia ada bahas uh, tentang siti maryam dan sebagainya tapi jumhur ulama sepakat mengatakan tidak ada walaupun seorang kerana jawatan nabi dan rasul ini merupakan suatu tugas dan beban yang amat berat lagi mencabar yang mungkin tidak boleh Ataupun mungkin tidak terpikul oleh seorang golongan oleh golongan wanita aa, yang mempunyai sifat lemah lembut. Aa, aa, ya di situ para ulama menjelaskan. Jadi lelaki sahaja, aa, le manusia kemudian lelaki kemudian merdeka. Aa, tu. Jadi apa hikmah dan perutusan? Apakah hikmah tujuan perutusan Rasul Rasul ini ke dunia? Aa, jadi setiap umat, setiap bangsa, manusia sejak mendiami dunia ini, ya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan manusia ini sebagai khalifah di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala sejak diturunkan Sayyidina Adam alaihi ha, salam. tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Ha, Nabi Adam alaihi salam nama Nabi Adam yang masyhur di bumi Abul Bashar. Ah ha, dia itu bapa segala manusia. Namun nama Nabi Adam alaihissalam yang terkenal di langit Abu Muhammad ha, tu bapa kepada Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam tu nama di langit macam nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang yang masyhur di langit adalah Ahmad Ahmad yang masyhur di bumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik jadi setiap umat dan bangsa sejak diutus sejak uh, mendiami muka bumi Allah Taala itu Diutuskan Rasul dari kalangan bangsanya sendiri. Ha, bermulanya Nabi Adam, Nabi Syif. Ya? Ha, nanti kita, insyaAllah kalau sempat nanti kita akan uh, cuba bacakan, petikan. Ada dalam kitab as Ya'niyah. Fil Riyadil Ba'diyah. Karangan Syekh uh, Muhammad An-Nawawi Al-Bantan. Aa, menyebutkan 313 nama orang rasul. Ha, kalau sempatlah insya-Allah. Ya. Yang 25 tu yang wajib tapi ada 313 nama. Ha, nanti kita bahas. Jadi insya-Allah kalau sempat. Jadi Nabi Hud diutuskan kepada kaum Ad, Nabi Saleh kepada kaum Thamud Nabi Musa Bani Israel ha, Jadi Kerana apa? Ha, hikmah dan tujuannya lantaran ekoran daripada manusia itu sendiri yang merupakan makhluk yang lemah lagi apa dia lagi bersifat kekurangan justru ulama menyebutkan bagaimana yang lemah dapat memimpin yang lemah dan manusia itu adalah jahil bagaimana pula yang jahil dapat memimpin yang jahil ah tu justru kata para ulama hikmah dan perut, tujuan perutusan rasul-rasul ke dunia ini adalah ihsan kemurahan Allah taala melantik para rasul ini diperkuatkan dengan apa dia dengan mukjizat dan kemudian wahyu yang membolehkan mereka ini para nabi rasul ini menjadi pemimpin yang terpimpin ha tu serta menjadi suri tauladan contoh tauladan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad juga ikutan orang ramai dapat jadi contoh pendek kata perutusan para nabi para rasul ini alaihi wassalatu wassalam wabil khusus ya uh, junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini merupakan suatu rahmat sek sekalian alam Ha, justru kita pun ya, pasti pernah mendengar ya, pasti kita setuju dan dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sejelas-jelasnya di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Anbiya ya, ayat 107 Allah Taala berfirman wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aa tu, surah ha, Al-Anbiya ayat 107 yang ber uh, yang yang bermaksud dan tidak kami utuskan engkau yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai apa? sebagai rahmat sekalian alam justru tak lain dan tak bukan tujuan dan juga perutus tujuan uh, daripada perutusan para nabi rasul ini tidak lain dan tidak bukan untuk mengajar untuk mendidik apalagi untuk memimpin ya orang ramai manusia itu sendiri ke jalan yang benar jalan yang selamat sama ada di dunia ini sementelah lagi di di akhirat sana ha tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu tugas ya tugas para nabi dan juga rasul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi dari, saya minta maaf eh, hikmah dan juga tujuan afwan ya hikmah dan juga tujuan para nabi dan juga rasul diutuskan ke dunia ini. Okey, apakah tugas, apakah tanggungjawab para rasul alaihi musallatu wasalam? Jadi tugas mereka ni yang diutuskan nabi rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala ke muka bumi ini, ke dunia ini memang mereka memikul beban tanggungjawab yang amat berat, tanggungjawab yang amat besar ya bagi melaksanakan tugas-tugas mereka antara lain ya para ulama membuat satu uh, apa nama uh, poin-poin ataupun uh, apakah dia eh, uh, antara lain tugas-tugas mereka yang pertama ya bertanggungjawab mereka ini untuk menerangkan ya dan juga memahamkan dan juga membentuk akidah ya yang benar di kalangan umatnya di samping juga untuk mencegah ya mencegah apa dan menghapus, menghapuskan segala bentuk uh, perlakuan syirik khurafah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi para anbiya'i wal mursalin ini dia tidak antara lain yang antara yang misi ataupun misi ataupun tugas yang mereka uh, apa nama uh, apa nama dipertanggungjawabkan itu antaranya membawa tentang iman. Ha, membawa tentang iman. La ilaha illallah. Juga tanggungjawab mereka bagi mengajar ya dan juga memahamkan menunjukkan orang ramai manusia itu sendiri khususnya umat dia tentang cara-cara untuk beribadah dengan betul lagi sempurna itu ha, tujuan ya ha, tuju, tujuan cara kita tengok dalam ayat al-Quran ya ha, dalam al-Quran Allah Taala berfirman ketika mana selepas 40 hari Allah Taala Nabi Musa alaihissalam ber uh, apa ber, uh, ber, uh, bermunajat kepada Allah di bukit turusina kemudian Allah taala membukakan hijab Allah taala uh, apa nama membukakan hijab memperdengarkan baginda Nabi Musa alaihissalam akan kalamnya yang kadim Allah berfirman innani anallah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li Haa, tu atub tu ya Sesungguhnya aku adalah Allah Allah sebut dalam Quran ya? La ilaha illa ana Tidak ada Tuhan melainkan aku Fa'budni Maka sembahlah aku Kemudian Wa aqimi salata li zikri Maka dirikalah salat bagi mengingatiku Kata Allah subhanahu wa ta'ala Ada perbahasannya Jadi kita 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 lanjutkan Juga ya itu Syariat umat-umat terdahulu lain-lain syariat Nabi Musa lain syariat Nabi uh, Nabi Nuh lain ha, syariat Nabi Nuh syariat Nabi uh, Adam, Nabi Idris, ya, Nabi Syith, Nabi Idris. Syariat mereka masih boleh kahwin lagi adik-beradik. Ah ha, ada, ada syariat dia. Tetapi sejak uh, zaman Nabi Nuh a.s kalau kita, saya rujuk dalam kitab Bustanul Arifin ataupun uh, Irsyadul Ibad, ya, Uh, disebutkan uh, saat nabi nuh alaihi salam tak boleh dah ke, ah, begitu ha tak boleh ha? tak boleh dah syariat nabi nuh alaihi ha, salam itu antara salah satu sebab kaum nabi nuh menentang nabi allah nuh alaihi salam ada disebut dalam kitab ni kita akan bahas sikit-sikitlah ha, serba sedikit insyaallah Ha, tu lain-lain syariat Nabi Musa alaihi salam, lain syariat Nabi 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 Nuh alaihi Nabi Nabi Isa alaihi salam lain syariatnya. Ha di situ. Kembali. Jadi tanggungjawab ya ataupun tugas ya antara lain yang ketiga mengajar, juga mendidik dan membentuk perangai yang baik, akhlak yang baik, akhlak yang mulia di kalangan umatnya. Ha alaihi musallatu wassalam. Jadi itu antara lain dan seterusnya tanggungjawab mereka adalah apa dia? Memimpin, mengatur dan menyusun kehidupan masyarakat umat manusia. Ha, daripada soal mendirikan rumah tangga, berkeluarga, berjiran tertangga, bermasyarakat hatta pentadbiran negara. Ha, itu. Itu tugas para nabi dan juga rasul alaihi wasallam. Dan juga lain-lain tugas yang banyak diterangkan di dalam Al-Quran. Banyak lagi tugas antaranya yang disebutkan dalam surah Al-Hazab. Ya. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa, wa mubashiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Wabashshiril mu'minina bi ann lahum min Allah fadhlan kabiira. Surah apa tadi? Al Ahzab ayat 45 hingga 47. Yang bermaksud wahai Nabi sesungguhnya kami utuskan kata Allah di kau. Yaani bagi Nabi SAW dan para nabi dan juga rasul terdahulu alaihi wassalatu wassalam sebagai apa dia? Aa ha, tu. Ha, sebagai mubashiro wa nadhiro wa mubashiro wa nadhiro sebagai penyampai berita gembira tentang syurga tentang selamat tentang bahagia di dunia akhirat dan juga wa nadhiro sebagai pengancam bagi ingat tentang azab Allah Ta'ala di neraka Allah Ta'ala di alam berzah wa da'iyan wa da'iyan bi idnihi wa sirajan munira ha, dan penyeru wa da'ilillah penyeru kepada agama Allah dengan keizinannya dan sebagai lampu yang terang benderang sirajan munira apa lagi wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira dan gembirakanlah yang hati orang-orang yang beriman. Apa dia? Dengan bahawa bagi mereka suatu kurniaan yang besar daripada Allah Ta'ala. Kurniaan yang besar. Sebab itulah kalau kita faham. Kalau kita faham maulid Nabi SAW. Bagi mereka yang menentang maulid Nabi SAW. Inilah merupakan bila Nabi Rasul diutuskan, bila diutuskan, dilahirkan, diutuskan. Jadi sebab itulah kita kata ha, sebab itu kita faham ayat ini wa bashiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadhlan kabeera. Ah ha, gembirakanlah hati orang-orang yang beriman itu dengan bahawa bagi mereka satu kurniaan yang besar daripada Allah. Apa dia kurniaan tu? Sudah barang tentunya kita dikurniakan nikmat kebesaran dapat menjadi umat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, tidak ada tuluk bandingnya nikmat tersebut umat yang terakhir sekali. Ha? Terakhir sekali umat akhir zaman. Sebab tu kalau ditanya kepada kita satu soalan teka-teki, apakah tanda kiamat pasti akan berlaku? Tanda awal, the first one. Ha, kebanyakan yang biasa mungkin mendengar kuliah yang saya sampaikan di Masjid Surau, insya-Allah ataupun pernah mendengar ah ha, guru-guru yang menyampaikan soalan yang sama insyaallah boleh jawab soalan ini apakah tanda pertama kiamat pasti akan berlaku iaitu tanda yang pertama kiamat pasti berlaku jawabannya adalah kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hak pertama sekali Ha, sebab Kelahiran bagi Nabi SAW Menjadi titik tolak bermulanya Akhirul zaman Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Tadi saya dah baca uh, Dalam kitab Bustanul Arifin Kalau tak salah saya Ah ha, tu Ada beberapa ha, Ada beberapa Ulama sebutkan Antara Nabi Adam AS Kata Imam Wahab bin Munabih Satu orang ulama uh, Dia ulama tabi'in yang uh, yang diberikan keluasan ilmu uh, khususnya dalam kitab-kitab terdahulu dia sebut Imam Wahab bin Munabih sebut antara Nabi Adam dengan banjir besar banjir besar Nabi Nuh berapa lama uh, 2240 tahun ha tu antara banjir besar bah besar dengan kewafatan Nabi Allah Nuh alaihi salam 350 tahun ha tu Antara Nabi Nuh AS dengan Nabi Ibrahim AS adalah 2240 tahun. Ha, sama, lebih kurang sama dengan Nabi Adam dengan banjir banjir besar tu. Selang antara Nabi Ibrahim AS dengan Nabi Musa AS, 900 tahun. Ha, ini dalam kitab Bustanul Arifin, karangan Imam An-Nawawi. Ha, ini saya petik eh. Di antara Nabi Musa dengan Nabi Dawud alaihi salam 500 tahun selang dia dan antara Nabi Dawud alaihi salam dengan Nabi Isa alaihi salam lebih kurang 1100 setahun ha, itu pendapat beliau ha, cuma ada yang ulama menyatakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ukuran tahun-tahun uh, ini hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu ha, ya semua disebut dalam Quran begini wa qurunan baindhalika katheeran kalau kita rujuk dalam surah al furqan ayat 38 uh, hanya uh, hak tepat sekali hanya Allah taala saja yang tahu dan banyak lagi ya uh, dan banyak lagi generasi-generasi di antara kaum tersebut ukuran tahun itu hanya Allah taala yang tahu uh, cuma perlu uh, yang yang menariknya yang boleh kita kita uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita ketahui adalah ketika mana Nabi Isa alaihi salam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak Nabi Isa alaihi salam diangkat ke langit pada usia 33 aa, uh, putih terputuslah apa dia terputuslah pengiriman rasul-rasul sebagaimana Allah taala sebut wa qala Allahu azza wa jalla ala fatratin minar rasul ala fatratin minar rusul yani ketika terputus pengiriman rasul-rasul ni dalam surah apa surah al-maidah ayat 19 ha, pada waktu tu kosong pengutusan rasul tak ada ha, jadi pada ketika itu ada berlaku gap antara nabi Isa alaihi diangkat ke langit dan juga nabi Muhammad SAW alaihi wasallam iaitu Uh, ada ulama mengatakan imam qatadah menyebutkan 580 ta 560 tahun khamsumiatin wa sittuna sanah 560 tahun uh, kemudian seorang ulama Al syekh al-kalabi sebutkan iaitu apa dia uh, antara khamsumiat khamsumiatin wa sittuna sanah 560 tahun Al-Kalabi kata Khomsumiatun Khomsumiatin Wa arba'una sana. 540 tahun Itu pendapat Yang kedua Imam Muqatil Mengatakan Apa dia Mengatakan 600 tahun Jadi 600 tahun itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ada memang ada warid di dalam hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada warid di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Fatratun bain Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam 600 tahun. Ha ni hadis ada dalam hadis Bukhari bagi yang nak mencatat silakan Hadis Bukhari hadis yang ke-3654. Ha tu dalam Sahih Bukhari daripada Salman Al-Farisi yang ni Imam Muqatil sebutkan 60 tahun. Imam al dhahak pun sebut yang sama. Manakala Imam Al-Munabih Wahab bin Munabih kata 620 tahun. Ha tu. Baik. Kesimpulannya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ya, Pada ketika itu Tak ada ni dinamakan golongan fatrah Sebab tu golongan fatrah ni ya Tidak akan diseksa mereka ini ha, Sebab tu lah ibu dan bapa Nabi Muhammad ah ha, Atuk Nabi Muhammad SAW ya, Termasuk dalam golongan fatrah ya. Mereka ini ha, tidak diseksa ha, Oleh Allah Ta'ala Tidak dimasukkan ke dalam neraka kerana Golongan fatrah ni yang berada pada zaman fatrah ni tidak diseksa kerana tidak diutuskan para nabi dan juga rasul alaihi musallatu wassalam. Baik, sebagaimana yang kita semua sedia maklum yang kita telah pun pelajari ya panjang pengetah pengetahuan kita memang ada berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bahawasanya para nabi dan juga rasul alaihi musallatu wassalam. berjumlah ya dan juga 313 orang rasul yang ni kita sebutkan tadi aa, jadi ada kalau tuan-tuan rojok dalam kitab macam kitab aa, yang saya pegang ni Thimaratul Ya'niyah fi Riyadil Ba'diyah dalam kitab ni ya, dia ada sebutkan 313 orang nama para nabi dan juga rasul masya-Allah tabarakallah ya tetapi aa, yang paling selamat kata para alim ulama apa dia? Ha, yang paling selamat adalah bila kita ha, mengatakan jumlah bilangan ataupun kaul yang lebih utama yang lebih selamat kita cakap macam mana? Yaitu bilangan Nabi dan Rasul kita sebut wallahu aalam. Ha, sebab apa? Kerana ha, kalau kita rojok dalam banyak-banyak kitab Kalau dalam kitab jawi pun ada sebut Kitab Risalah At-Tauhid ya, karangan Syekh Abdul Ghani Yahya disebutkan adalah bilangan nabi-nabi itu tiada diketahui kan banyaknya. Ha nampak memang ada hadis kata 24313 tapi yang selamat sekali kita kata tidaklah kita ketahui banyaknya. Wallahu a'lam. Kenapa? Ha dengar boleh. Ini adalah kaul yang lebih utama ha, sebagaimana disebut dalam kitab daripada kaul yang menetapkan bilangan mereka. Kerana apa? Kerana ditakuti barangkali termasuk orang yang bukan Nabi Atau terkeluar orang yang betul Nabi ha, Walau setengah riwayat menyebutkan 124,000 orang Nabi 313 orang Rasul Yang wajib kita ketahui adalah 25 ha, 25 tu yang nasyid tu ha, Kita kena tahu Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh Ah ha, tu Apa lagi? Uh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shuib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa Wa akhiru khatimul anbiya Muhammad Al-Mustafa 25 orang Rasul yang wajib kita ketahui lima daripadanya adalah ul azmi Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Musa Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan enam daripada nabi mempunyai syariat Nabi Adam alaihi salam Nabi Ibrahim alaihi salam Nabi Musa alaihi salam Nabi Isa alaihi salam Nabi Nuh alaihi salam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapat kitab aa, yang secara yang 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 apa aa, utuhnya empat kitab yang lain tu semua suhuf iaitu nabi Daud nabi Musa alaihi salam nabi Isa alaihi salam dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi ada dalil tak yang mengatakan bilangan para nabi rasul ni amatlah banyak tak diketahui dengan tempat boleh kita Uh, uh, kita, ulama kata yang selamat sebut wallahu a'lam apa dia dalil uh, kerana ada di dalam surah al mukmin ayat 78 bagi yang mencatat boleh catat nanti boleh cek ya Allah taala berfirman Walaqad arsalna rusulam min qablikum minhum man qassasna 'alayka wa minhum man lan naqsus Ah. Ha. Jadi ini surah apa dia? Surah Mukmin ayat 78. Apa dia maksud dia? Ha ni, tengok. Tadi bila kita uh, berbicara ni, dia ada dalil dia. Kenapa ulama kata wallahu alam bilangannya tak diketahui dengan tepat hanya Allah Taala je tahu berdasarkan dalil daripada surah Mukmin ayat 78 yang bermaksud ayat yang kita bacakan tadi dan sesungguhnya kami utuskan, dengar ya. Dan sesungguhnya kami utuskan beberapa orang rasul sebelum kamu, sebelum engkau, ya Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, dengar ya. Sebahagian daripada mereka kisah para rasul ini ada kami ceritakan, telah kami ceritakan. Dan sebahagian daripada mereka kisah para nabi rasul ini tidak kami ceritakan kepada engkau, ha? subhanallah. Cuma yang tadi bila ulama menetapkan jumlah bilangan itu bukan kata salah kerana memang ada nabi sebut ya hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat nabi yang nama Abu Dharr Al Ghifari pernah tanya jumlah bilangan lalu dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 124000 orang nabi dan 313 orang rasul ha cuma ya oleh Aa, kerana ayat daripada ayat al-Quran yang kita sebutkan tadi surah mukmin ayat 78 para ulama berhati-hati dalam perihal ini kenapa ha, takut mengatakan sesuatu takut kurang pula ha, takut kata lebih takut tu bukan nabi jadi mereka berpegang kepada ayat al-Quran surah mukmin ayat 78 tadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang wajib kita ketahui hak 25 tadi yang ada dimasukkan di a, a, apa nama mereka di dalam Al-Quran. Ah ha, masya-Allah tabarakallah. Ada tak di kalangan sahabat-sahabat kita yang menonton pernah ta, uh, pernah tahu ataupun pernah mendengar uh, nama, nama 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 313 orang mm, rasulin subhanallah. Ada tak yang pernah tahu Ada yang jawab? Ha. Ha, jadi yang 25 orang Rasul ni Kita biasa Biasa dengar yang tadi Nasyid tu ha, Jadi kalau 313 ha, Orang Rasul Jadi Nabi pernah bersabda Hayatuhum wa mamatuhum sawa'un fahum mutasarrifuna fil ardi was sama nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam hidupnya para rasul dan wafatnya mereka adalah sama saja ha, ha, mereka yang ha, mereka lah pengatur di bumi dan juga langit ha, jadi 313 orang rasul itu ada dalam ha, apa nama Riwayat daripada Abu Dhar ha, Tadi kita sebut riwayat daripada Abu Dhar ya? Dan juga ada hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas Ibn Malik ha, Radiyallahu anhu wahiyya Wahahiyya asma'uhum Ala maruya ruya Ala ma ruya an anasin ha, Ada eh, nama eh? Ha, kalau sempat ni kita bacalah sikit-sikit Ya nama 313 nama rasul nabi adam nabi syith nabi anwash qinaq mihyail akhnukh idris ha tu ya kemudian mutaw silkh kemudian nuh وقال نبي هود أبهف مرداري شارع صالح انا بصالح ارفخ شذ صفوان حنظله لوط انا بلوط وقال اصان ابراهيم اسماعيل اسحاق اسحاق يعقوب يوسف banyak lagi nama. banyak 300 kau nak baca tu. Masya-Allah tabarakallah. Ha. Ada banyak nama. Ha, ada yang nama-nama uh, yang kebiasa kita dengar Nabi Daniel, ada Nabi Daniel ha. kemudian Ilyas, Ayyub. Banyak lagi nama. Nabi Uzair, Zulkifl. Ha. subhanallah. Banyak-banyak 313 yang disebut di dalam kitab uh, Simaratul Yaniyah ya fi Riyadil Baadiyah ha, subhanallah ha, jadi sampailah ke 313 itu kemudian Nabi Zakaria Nabi Yahya Nabi Jirjis kemudian uh, Nabi Isa alaihissalam dan kemudian Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. banyak nama Allahu akbar. Ya, disebutkan di dalam kitab uh, As-Simaratul Ya'niyah fi syarhi fi syarhi Riyadil Ba'diyah. Nah, ya, subhanallah. Ya. Semoga Allah Subhanahu wa taala Uh, selawat dan salamnya kepada seluruh para anbiya wal mursalin wabil khusus junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Jadi itu tentang bilangan dan kemudian nama-nama ya. Ha, tu. Masya-Allah tabarakallah. Ha, tu. Antara lain baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah yang terpaling ulung yang terpaling afdal sekali ha, di sekalian anbiya wal mursalin. Antara ha, lain kerana syariat bagi Nabi Muhammad SAW kekal sampai hari kiamat. Hak-hak lain tak ada kekal. Ha. Syariat bagi Nabi Muhammad SAW memansuhkan syariat yang lain. Menjadikan syariat rasul-rasul yang, yang terdahulu mansuh. Ha. Sekalian. Jadi umat terdahulu menjadi umat bagi Nabi Muhammad SAW. Dan bagi Nabi SAW yang nanti di hari kiamat kelak akan memberi syafaat ketika fahsulul al-qadha ketika hari memberi keputusan perbicaraan pada hari kiamat bagi Nabi Muhammad SAW yang akan memberikan syafaatul uzma ha. itu yang kedua ya, yang terulung nabi nabi Ibrahim alaihi ha. nabi Ibrahim alaihi salam yang ismu ulul azmi kerana Nabi Ibrahim AS sabar akan perintah Allah Ta'ala nak menyembelih anaknya Nabi Ismail AS. Jadi kalau kita tengok dalam, uh, saya ada baca dalam uh, beberapa kitab, ya. kalau orang Yahudi tu, dia kata Nabi Ishaq uh, yang disembelih. Uh, ada juga pendapat-pendapat tetapi pendapat yang kuat adalah Nabi Ismail AS. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ada berlandaskan ayat al-Quran ya ada banyak ya insyaallah kalau ada kelabangan yang lain kita akan telusuri satu persatu ya kemudian sabar Nabi Ibrahim ini saat dilontar oleh kaumnya di dalam api ketika permenteri pemerintahan raja Namrud ha. raja Namrud dan raja Buntazar adalah ulama sebut ada empat raja yang menguasai dunia eh dua muslim dua kafir yang muslim yang beriman adalah nabi Daud AS dan juga uh, uh, Zulkarnain. Uh, Zulkarnain itu uh, ulama khilaf nabi ke tidak uh, ulama uh, sebahagian besar ulama mengatakan bukan nabi tetapi seorang soleh wali Allah. Yang kedua raja uh, uh, dua raja yang menguasai dunia yang kafir iaitu raja uh, Namrud dan raja Butan Nazr Raja Buntan Nazar ni aa, yang memerintah aa, apa aa, di Babilon kalau tak silap saya yang pada zaman tersebut ya nabinya Nabi Daniel. Yang ketiga afdal adalah Nabi Musa alaihissalam iaitu sabar kerana kezaliman Firaun kepadanya dari masa kecilnya. Aa, ia di apa nak aa, apa? Aa, ia telah dimasukkan ke dalam tempat bakar roti. Aa, furnun yang sedang api menyala tapi terselamat daripada terbakar itu Nabi Musa alaihissalam. Yang keempat afdal adalah Nabi Isa alaihissalam kerana banyaknya sabar ketika disakiti <coughs> oleh orang Yahudi sehingga sehingga apa nak dibunuh <coughs> oleh orang Yahudi tu. Tapi yang nak dibunuh yang dibunuh bukannya Nabi Isa alaihissalam tetapi pengkhianat yang diserupakan mukanya dengan Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa diangkat ke langit. Jadi kalau kita tengok ya eh, kalau saya baca dalam kitab pelajaran tauhid karangan Al-Habib Abdullah bin Abdullah bin Ahmad Al-Jufri disebutkan ketika dalam bab percayakan kitab dalam bab percaya kepada kitab Injil Injil yang sebenar Injil yang sebenar sebut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah nabi akhir zaman Kitab Taurat yang sebenar ada sebut Nabi akhir zaman adalah daripada keturunan Nabi Ismail AS. Jelas dalam kitab Taurat yang sebenar. Yang bukan diubah. Kitab Injil yang sebenar sebut tentang Nabi Muhammad SAW yang namanya Ahmad. Sebab tu nama yang yang nama Nabi Muhammad SAW dalam kitab-kitab terdahulu adalah Ahmad. Nama yang masyhur di langit adalah Ahmad. Dalam kitab Injil disebut ya yeah, bahawa Nabi Muhammad ini Nabi Ahmad itu adalah Nabi akhirul zaman. Ha, tu. Dan dalam kitab Injil juga jelas disebutkan yang sebenar iaitu Allah itu sifatnya adalah A Isa. Jadi lepas 200 tahun barulah ada uh, disebutkan uh, apa nama uh, penyelewengan daripada Injil yang sebenar. Uh, jadi lepas 200 tahun ya di situ. Kemudian kembali tu Nabi Isa AS dan yang kelima afdal daripada para apa para Nabi Ulul, Azmi ini adalah Nabi Nuh AS yang sabarnya ya sabar terhadap yang apa yang disakiti oleh kaumnya hingga seribu tahun 950 tahun seru pada kaumnya tidak beriman yang tak beriman itu ramai yang beriman sikit saja Dikatakan yang dimasuk masuk ke dalam uh, bahtera Nabi Nuh 40 lelaki 40 perempuan Tetapi lepas banjir besar tu mati belaka Yang ada adalah uh, Nabi Nuh dan juga uh, uh, ketu, uh, apa nama anak-anaknya Daripada keturunannya itulah yang jadi Sebab tu Nabi Nuh digelar sebagai Abul Bashar Thani Bapak manusia yang kedua Ha, uh, tu. Sebab lahir dia, lahir dia daripada situ. Aa, subhanallah ya perbahasan ya. kalau kita baca dalam kitab ya bapa apa bapa dua bangsa bani israel dengan bani apa bani arab ya. Nabi Ismail Nabi Ishaq ya Nabi Lut pula daripada, keturu, aa, daripada aa, keturunan itu aa, bangsa romawi ada perbahasan para ulama menyebutkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad justru ya pengenalan kita perbincangan kita terhadap para anbiya wal mursalin ini tidak lain dan tidak bukan untuk menambahkan lagi keimanan kita. Ha, menambahkan lagi keimanan kita kepada mereka justru menambahkan keimanan kita kepada Allah taala, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah taala. Ha, tidak lain dan tidak bukan tujuan bukan kita nak tahu sekadar maklumat saja seronok dengar tidak, tetapi tambahkan lagi percaya lagi. Ha, ha percaya lagi ya. Ha. Sebab ya, sebab kita memang kena uh, Allahumma salli ala sayidina Muhammad percaya dan yakin terhadap mereka ya. Subhanallah. Moga-moga Allah taala akan membangkitkan kita semua bersama para anbiya wal mursalin khususnya dengan jujungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya tajuk ni cukup besar ya dan dia termasuk dalam perkara keimanan yang wajib kita imani dan juga uh, ada dalil-dalil ya ada dalil-dalil di dalam al-Quran tentang sifat yang wajib bagi seorang nabi seorang rasul ya ada ya tentang uh, apa uh, tentang uh, sifat uh, siddiq ada di dalam surah An-Najm ayat 3 hingga ayat 4 nanti boleh rujuk kalau ada kesempatan yang lain ya kita akan hurai lagi kalau insyaallah ada rezeki saya dijemput lagi kita akan hurai lagi ya sifat amanah ada tak dalil dalam al-Quran ada surah syuara ayat 125 ha, kalau surah an-najm ayat 3 ayat 4 dalil bagi sifat siddiq ha, dalil bagi sifat tabligh surah al-maidah ayat 99 boleh rujuk dan sifat fatanah ada di dalam surah al-an'am ayat 83 itu sifat-sifat yang wajib bagi para nabi para rasul alaihi musallatu wassalam ya. Dalam kitab Sulam Taufik dia ada tambah lagi al ismah. Ha, juga ada beberapa tambahan lagi dan sifat yang harus bagi seorang nabi dan juga rasul bersifat seperti sifat manusiawi tanpa mengurang ataupun menjejaskan darjat kerasulan mereka. Ya. Ha, sebab tu kalau kita belajar ya mereka juga di Ha, ada penyakit kena penyakit tetapi tidak akan tidak akan menjangkit ataupun menakutkan orang dekatnya sebab tu bila kisah Nabi Ayub sampai jatuh daging tu semua ha, itu kisah yang tidak benar kerana seorang nabi dan juga seorang rasul tak mungkin ada perkara yang tersebut yang menjatuhkan uh, apa ataupun menakutkan orang terhadapnya itu semua kisah-kisah yang nak menjatuhkan seorang nabi dan juga seorang rasul ha. Ha, tidak tidak mungkin ada jadi justru bila kita belajar kita mengetahui yang benar ha, tak mungkin seorang nabi buta seperti uh, nabi yaqub ha, ulama ada sebut dia bahas kalau tuan-tuan tengok dalam kitab banyak syarah kepada jauharatul tauhid eh, syarah uh, kepada kitab-kitab tauhid ahli sunnah wal jamaah menyebutkan yeah, uh, nabi ya nabi Yakub eh uh, bukan buta matanya tetapi selaput putih menyelaputi matanya lantaran terlalu banyak menangis. Itu semua disebutkan dalam kitab-kitab mu'tabar. ahli sunnah wal jamaah. Bila kita belajar baru kita tahu oh sifat-sifat tersebut mustahil buta bagi seorang nabi seorang rasul sakit ya. Yeah. Ha, tapi tidak seumpama sebab apa? Kita dah bahas tadi ya. Yeah? Seorang nabi seorang rasul tidak ada keaiban kecelaan pada dirinya dan nasab keturunan atasnya. Ya. Yeah? Dan Allah berfirman wa ma arsalna Qabalak minar rusul minal mursalina illa innahum la yaakuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq tidak kami utuskan rasul-rasul sebelum kamu melainkan mereka juga makan minum dan berjalan di pasar-pasar kehidupan seperti biasa ha, macam manusia biasa tapi tanpa menjejaskan darjat kerasulan mereka ini kita kena pegang Alah, kita kena fahami salah faham yang kita uh, pernah dengar dan sebagainya seorang nabi juga, juga seorang rasul tidak ada kecelaan seumpama yang kita sebutkan tadi ya Allahumma salli ala sayidina Muhammad tu kisah nabi ayub kisah nabi uh, yaqub alaihissalam nabi Elias, al eh, eh. ada perbab pelbagai perba uh, kisah nabi daud ya ada yang kita dengar jadi kita kena teliti daripada sumber rujukan ahli sunnah wal jamaah al asy'ariyah wal maturidiyah atu yang paling penting mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati saya memohon maaf sekiranya ada salah dan silap di pihak saya dalam penyampaian dan uh, moga suara tu boleh dengar jelas dan insyaallah uh, ilmu yang disampaikan bermanfaat buat diri saya sendiri khususnya dan amnya um, untuk semua moga-moga kita dapat bertemu lagi dan jangan lupa terus berdoa dan berharap kepada Allah agar Allah angkat as ha, segala musibah bala bencana yang melanda khususnya di negara kita ya kerana di negara-negara lain ya Allah nak bagi satu petunjuk kepada kita ada yang telah pulih seperti sedia kala ha, ada yang makin tinggi keadaannya ha, kita pun sama juga dan mencecah sejuta ya ah ha, kes ya penyakit ini marilah kita memohon kepada Allah taala jangan tuan-tuan tinggal ya amalan yang boleh kita amalkan ini saya akan tuliskan ya ya latif 129 kali pagi dan malam jangan tinggal ya ya latif ya latif ya latif yang bermaksud Allah Taala yang maha lembut Allah Subhanahu wa taala yang maha halus kita diperintah oleh Allah untuk berdoa, mohon kepada Allah dengan asmaul husna. Betul atau, atau tidak? Jadi kita minta kepada Allah, Allah yang Maha Latif, ya Latif. Ha, antara amalan yang kita jangan tinggal ni. Ya, sampai bila-bilalah sampai kita meninggal dunia. Apa istimewanya? Ha? Keistimewaan fadilat amalan ini, wahai Allah yang Maha Latif, wahai Allah Taala yang Maha lembut yang Maha halus berilah kelembutan, kehalusan di dalam takdir Allah Ta'ala buat kita. Kita niatkan juga untuk ahli keluarga kita, guru-guru ya, kita, jiran tetangga kita, orang-orang yang kita sayangi dengan berkat baca 129 kali. Ini antara lain amalan yang Imam Ash-Syafi'i sendiri tak pernah tinggal. Ya, Beramallah kita. Ya, Beramallah kita. Ya, Ramai-ramai yang baca insyaAllah. Ya. Moga Allah yang Maha Latif memberikan kehalusan kita kena kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala banyak benda-benda yang kita buat berdasarkan kita rasa usaha ikhtiar kita sendiri dapat menangani semua ini kembalilah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ha keinsafan yang jenis mana lagi yang perlu kita ha, perlu kita dapati ataupun perlu kita kita dapat baru kita nak sedar bahawa semuanya adalah daripada Allah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon ya latif ya latif. Saya ijazahkan amalan ini buat semua yang mendengar ya dengan ha bolehlah tuan-tuan dan puan-puan jawab ya qabil, ya qabil tu ijazah ya. Qabil tu ijazah ya. Qabil tu ijazah ya. Ataupun dalam bahasa Melayu saya terima ijazah amalan ini dan boleh sebar luaskan insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jumpa lagi auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana muhammadin nabiyil wa ala alihi washabi ajma'in اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا توفيق الهداية والإناية والاستقامة اللهم ارزقنا إخلاص في جميع الفرض في جميع الأحوال اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تعويل فتوح العارفين واهدنا إلى صراطك المستقيم يا مقلب القلوب ثابت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة bin azab ner dan sallallahu alaihi wasallam Muhammad walihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu minna minkum jumpa lagi saling doa mendoakan insyaallah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh